ni Arau ya. Baik. Pagi tadi semasa ucapan Yang Berhormat Menteri Kesihatan menyebut tiga perkara yang membuktikan kesiapsiagaan Kementerian Kesihatan Malaysia semasa Yang Berhormat Kuala Selangor menterajui KKM. Yang pertama, kesiapsiagaan menghadapi pandemik pada Oktober 2019. Kementerian Kesihatan telah mengadakan joint external, external evaluation under international health regulation oleh WHO yang membuktikan kesiapsiagaan yang baik. Yang kedua, virtual consultation untuk CAC. Kebetulan, virtual consultation yang dilakukan oleh Kementerian Kesihatan juga dirasmikan oleh Yang Berhormat Kuala Selangor pada awal bulan Februari 2020 tetapi kaedah ini telah diabaikan sekian lama sehingga sekarang ketiga kementerian kesihatan juga mengeluarkan garis panduan pengurusan covid-19 pada 17 hari bulan Januari 2020 sebelum kes pertama melanda tanah air dan seterusnya menaktifkan apabila kes pertama wujud pada 23 hari bulan Januari 2020 jadi langkah-langkah kesiapsiagaan KKM ketika itu berjaya memendung jangkitan COVID sehingga jumlah kes harian semasa, semasa pertengahan Februari 2020 sifar selama 10 hari. Situasi berubah selepas langkah syaratan sehingga hari ini walaupun dengan PKP-PKP yang berturusan. Pada 18 Haliburan Ogos tahun lepas Semasa Masyarakat Kedua Penggal Ketiga Parlimen, saya telah mencadangkan supaya peruntukan dan jawatan di Kementerian Kesihatan, khususnya bahagian kesihatan awam ditambah untuk kawalan pandemik, khususnya untuk FTTIS. Ada, ini adalah kerana sekiranya setiap kontak rapat dapat dikesan, diuji dan diasingkan dalam masa 48 jam, Pandemik COVID-19 dapat dikawal tanpa PKP ataupun Perintah Kawalan Pergerakan yang memudaratkan ekonomi. Respons kesehatan awam yang pantas adalah asas untuk menjaga kesehatan rakyat dan memulihkan ekonomi negara. Masa itu, jumlah kes harian tidak sampai 100 sehari. Akan tetapi, cadangan saya diketepikan dan negara kita kehilangan peluang keemasan untuk memendung pandemik COVID-19. Sehingga kini kapasiti pengesanan kontak dan ujian masih jauh ketinggalan. Akhirnya, kerajaan terpaksa menggunakan kaedah PKP untuk mengawal pandemik. Dan apabila PKP juga gagal, terpaksa menaruh segala harapan ke atas vaksin. Pandemik COVID-19 ini juga mendedahkan kegagalan kepimpinan yang luar biasa. Menteri yang menjaga kesehatan gagal menambah pejabatan sepanjang pandemik. Bahkan nasib doktor kontrak pun tidak kebela. Pandemik COVID-19 ini juga disifatkan oleh Perdana Menteri sebagai unprecedented event yang mempunyai impak kesehatan ekonomi sosial yang luar biasa. Krisis yang luar biasa seharusnya memerlukan respons luar biasa. Malangnya, sepanjang pandemik ini, Perdana Menteri telah gagal menggembelingkan segala tenaga kerja dan sumber sepanjang PKP untuk membantu KKM ataupun mesti sama ada untuk kawalan pandemik ataupun vaksinasi. Kegagalan kepimpinan PM ini menyebabkan satu senario di mana barisan harapan termasuk kaki tangan, KKM, polis dan sebagainya. Kerja setengah mati sehingga dilihat baling terlantang di atas lantai di persekitaran hospital. Pada masa yang sama, pula ada yang lain boleh pergi shopping, bercuti, berpesta dan berjoget di hotel semasa PKP. Selain daripada itu, ada syarikat besar menyebabkan beribu-ribu kes COVID-19 di mana akan terus beroperasi dan terus beruntung berbilion-bilion ringgit. Sementara peniaga kecil dan sederhana yang tidak ada kes ataupun kes jangkitan kecil dilarang meniaga sehingga jadi bankrupt. Walaupun vaksin memberi harapan untuk memendung pandemik, akan tetapi kemungkinan besar virus ini akan menjadi endemik yang memerlukan respon kesehatan awam yang berkesan panjang masa. Justru itu saya cadangkan. Pertama, penambahan kapasiti untuk rawatan COVID-19 dengan membina hospital sementara yang mencukupi, tambahlah jawatan di KKM dan selesaikan masalah kontrak. Kedua, meningkatkan keupayaan pengesanan kontak dan ujian besar-besaran. Dan ketiga, memerlukan satu pendekatan baru untuk sektor ekonomi. Pembagian sektor ekonomi kepada sektor esensial dan sektor non-esensial tidak lagi relevan apabila PKP itu berlarutan. Seharusnya, operasi sektor ekonomi harus mengikut tahap risiko serta menetapkan SOP pencegahan mengikut industri dan saiz syarikat berkenaan. Sebagai contoh, SOP untuk kedai gunting rambut yang berjaya. Sejak SOP dilaksanakan, tidak lagi ada jangkitan ataupun kluster untuk kedai gunting rambut. Akhir sekali, saya mencadangkan Koping. supaya KKM harus melakukan kajian peratusan positivity antibody di kalangan populasi yang masih belum diterima vaksin. Koping. Ini akan, akhir last sentence, ini akan memberi gambaran yang lebih jelas untuk meramal bilakah masa negara akan mencapai puncak jangkitan Koping, cel sikit. virus jelas sikit. Kalau ya. ada masa saya beri sikit. band baru. Ya. Terima kasih.